dia pengarang apa semua, banyak macam kerja dia boleh buat. Dia kata memang satu cabaran untuk masuk dalam dunia artis ni, okay? Dunia production apa semua ni kan. Dia kata antara yang dia hadapi ialah bila masuk sampai waktu solat, okay? Tapi kenalah dia tu pengarah apa semua kan, jadi dia akan berhenti untuk solat. Okay, yang lain tu kan, memang tak solatnya kan, jadi tak solatnya. Jadi dia akan berhenti untuk solat dan dia tak cakap apa-apa pun kepada mereka. Dia kata, oh, solat saya berhenti sekejap, okay, ambil wuduk, semayang, letaklah sejadah apa semua. Dia kata memang mula-mula dia orang biasalah kan, dia tu dia kubur dia lah kan, dia solat lah, kita buat kerja kita lah. Lama-lama kan, ada masalah dia orang akan jumpa kita. Kata, abang, ada masalah sikit lah kan, kat rumah macam ni, dia dah akan mula, dia dah percaya sikit. Ya, dah percaya. Lama-lama ada yang kata abang, ajar saya solat boleh tak? Kan? Dia tengok apa yang kamu tahu? Tak tahu. Tak ada benda yang dia tahu. Tak tahu langsung. Ada yang nyanyi kita. Dan akhirnya ada sebahagian solat, ada yang sebahagian tak solat lagi. Sikit-sikit dia gerak kan. Okay. Cuba bayangkan kalaulah kawan kita ni daripada awal lagi dia kata stop macam ni ya. Tengok, kita tak boleh teruskan kecuali anda semua kena solat. Boleh tak? Boleh lah dia buat gitu tapi tak nak lah. Dia orang lain lah. Akhirnya dia tinggal seorang-seorang lah. Okay. So kita kena tengok dakwah-dakwah cara hikmah yang berlaku, yang dibuat kat sini. Dan antara yang saya cukup tertarik ialah apa yang dibuat oleh seorang mufti di Kelantan. Mufti siapa nama dia? Datuk Muhammad Nur gitu lebih kurang. Zaman baru lagi ni, maknanya mungkin sultan sekarang ni lenda dia, atuk dia. Bukan itulah. Okey. Jadi mufti ni dia pergi ke dia minta cuti 6 bulan. Saya dengar cerita pun daripada kawan saya lah, dia minta cuti 6 bulan eh. Zaman dulu kan mana ada kamera lah apa semua. Sekarang ni orang fadlan, tak oh ni dia fadlan, tahu kenal lah kan. Betul tak? Okay, tapi zaman dulu dengar je lah nama tu. Betul tak? Sultan sendiri pun kalau dia sesat ke kampung mana-mana, orang tak kenal pun dia tu sultan. Okey, pernah Sultan Kelantan yang sebelum Sultan Muhammad sekarang ni, dia masuk ke kampung sesat kan, kereta dia terbabas kan, orang semua keluar kata okey nak ke mana, macam muka dia macam Cina sikit kan. Orang tak kenal. Esok barulah datang wakil sultan kan, masing-masing bang kata kamu oleh kampung patut kena kenal sultan kamu semua kan. Orang dia kata dia yang mana yang datang semalam ni tahu tak, dia orang pun tak tahu apa tak cerita mufti tadi. Dia ambil cuti 6 bulan. Dia kata tuanku 6 bulan jangan tanya tentang saya, 6 bulan. Okay, so dia pun pergi ke mana, atas satu tempat tu, saya tak ingat nama dia. Satu tempat tu, dia pergi ke sana atas dasar dia tu untuk guru silat. Dia pergi minum kopi, orang tanya siapa ni? Kata, Abang No, untuk guru silat. Kita kan. Waktu ada untuk guru silat yang datang nak testing silat kan, kalah. Akhirnya dia yang hebat sekali silat kat situ. Dia bakat nak mengaji, nak belajar dengan dia. Dia pun, bila belajar tu, waktu solat dia buat apa? Semua datang belajar ni untuk solat. Dia berhenti dah solat. Anak buah dia tak solat. Dia mufti ni kan, dia buat apa? Dia biarkan je. Lama jalan tu, kena lama sampai satu peringkat. Okay, saya nak berhenti solat ni, siap-siap lah kita solat sama-sama. So ada yang solat, dia tak solat kan. Lepas tu akhirnya okay, wajib kita takkan jalan kecuali semua dah solat. Peringkat dia itu satu hal, solat dah selesai. Yang kedua, lumba lembu kan, bukan belaga lembu ke lumba, tak ingatlah, belaga ataupun lumba. Jadi dia pergi, kalau ada pertandingan tu judilah benda tu kan, judi. Jadi dia akan pergi situ, gelanggang silat dia dah ada dah, ramai dah orang datang apa semua. Okey, dia pergi situ tengok bila lembu mana yang menang. Okay, dia buat apa? Dia beli lembu tu. Kau tak jual lembu ni kan. Tak apalah, berapa dia nak kan. Tak banyak mana. Berapa? Bagi. Ya. Yeah. Untuk apa dia beli tu? Sembelih. Tak, lembu banyak lagi ni. Sembelih. Dia sembelih lembu tu, dia buat bekwah. Dia buat kenduri untuk anak buah dia. Jadi makin ramai lah orang masuk gelanggang dia. Kan pasal ada kenduri kan. Okey. Pergi lagi bila ada yang pertandingan tu, dia pergi lagi. Lembu yang menang tu dia beli juga. Berapa ni? Tak jual ni. Tak apa, bagi berapa? 5,000. Boleh 5,500 habis lah. Habis. Dia sembelih lagi, buat bekwahan lagi, buat apa? Kenduri lagi. Okay. Sampailah habis lembu yang nak di bertarung dengan tu. Lembu yang jenis saya rasa lembu lari kot agaknya. Tak adalah lembu yang boleh lari lah agaknya kan. Lembu berjalan dia tinggal. Okay. So apa cerita sekarang ni? Okay, dah selesai benda tu. Bila dah tak ada benda tu, dia bagilah apa dia tak adalah, aktiviti tu tak ada. Tak ada perjudian kat situ, habis selesai. Okay. So bila sampai 6 bulan tu dia kena balik lah kan. Nak jadi mufti balik. Okay. Bila nak orang semua dah kumpul depan dia kan. Dia keluar pakai baju mufti. Kata, "Kenapa Beno? Apa dia ni kan?" Kata, "Saya ni sebenarnya hamba ni sebenarnya mufti. Yang mufti sultan sekarang ni gini kan. Dan saya dapat tahu kampung ni ada dua masalah. Satu tak solat, yang kedua judi lembu kan." Jadi saya pun datang, saya pun ikhtiar istikharah pun semua, ikhtiar minta bantuan daripada Allah supaya dapatlah kiranya saya mengubahkan situasi ni. Dan alhamdulillah awak semua dah boleh sembahyang dah. Okey, dan judi tu pun dah tak ada dah. Jadi selesai dah tugas saya. Saya nak baliklah jadi mufti balik. Okay, tapi balik tu apa jadi? Balik dengan diusunglah oleh mereka ke istana. Nampak tak? Tapi kalau dia terus pergi dengan pakaian mufti dia, terus sampai sana, ini haram, aku makan apa agaknya pandangan. Mungkinlah terpaksa kan mufti membawa titah daripada sultan pula tu apa semua kan. Betul tak? Dia boleh buat macam tu, bukan tak boleh, tapi dia buat cara yang lain. Okey. So dia membezakan antara dua, iaitu antara fatwa dan dakwah. Kalau fatwa memang tetap. Kalau orang tanyalah pada dia kan, lembu ni, judi lembu-lembu ni apa dia? Hukum dia? Takkan dia nak kata halal. Tak, dia tak kata haram. Tapi nak berdakwah dengan mereka macam mana? Itu cara dia. Kurangkan sampai tak ada benda nak lumba ataupun okey. Satu lagi solat pula macam mana? Solat, tinggalkan solat apa hukum dia? Sama ada dosa besar ataupun kufur. Antara dua tu lah. Okay? Dalam mazhab Syafi'i pun kuat juga sama ada dosa besar ataupun kufur. Kufur keluar daripada Islam kan. Okay, itu hukum dia. Tapi dari segi nak berdakwah, adakah dengan pergi sana tak solat kufur awak ni? Dia tak boleh dapat benda tu. Dia tak boleh. Kalau kufur pun tak apalah, dia kan jadi gitu. Masalah lah kan. Okay? Tak apa. Sikit-sikit lama-lama dia dapat orang hormat kita dulu lama-lama, dia orang boleh ikut. Itu cara dia. Okay? So itulah juga dengan artis tadi. Siapa yang boleh mendekati mereka, mendekatilah mereka itu kan. Tapi nak pergi, sebelum pergi mendekati tu, semayang malam banyak-banyak sikit lah kan? Kerana banyak fitnah kat situ. Okay. Tapi tetaplah kita akan mengatakan ada ruang mereka untuk nak kembali. Dan banyak di kalangan artis pun bila dia kembali tu, dia tak ada berbelah bagi lagi dah kan. Okay. Yang pakai tudung tak nak tukar tudung, walaupun dipanggil semula untuk nak berlakon kan. Tetap waktu solat, syaratnya waktu solat saya nak pergi solat. Terpaksalah siapa Rosyam Nor kata okey boleh kan. Tak ada nak panggil siapa hari tu kan, ada nak siapa tak ingat. Ya, wallahualam, saya itu saja kot untuk hari ini. Semoga kita dapat masuk pada peringkat yang kedua berkenaan dengan kewajipan kita terhadap Al-Quran setelah membacanya, iaitu mendalami tafsir Al-Quranul Karim. Wallahu ta'ala ala wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ya, siapa nak pergi? Okay. Tapi paling dekat adalah pintu ke pintu, lorong ke lorong. Diorang kata hadis, pintu ke pintu, lorong ke lorong. Sampaikan macam kalau kaki Nabi tu kalau merah, tak ada tanah dekat Hijaz yang tak boleh merah. Jadi Ustaz ada komen tak pasal yang orang kata hadis? Okay, hadis apa? Bukhari? Diorang kata sahih tapi cari memang tak jumpa lah. Ya, okey. Dia memang secara umumnya kalau kita perhatikan dakwah Rasulullah SAW ialah memang dengan pergi mencari, pergi mencari sasaran kan. Okey. Pintu ke pintu mungkin, tapi yang lebih jelas lagi pergi pintu saya tak pasti sangatlah, tapi yang lebih jelas lagi adalah dia pergi ke tempat perhimpunan. Mana saja ada tempat perhimpunan Nabi akan pergi. Kan? Dari situlah siapa dia Abu Lahab akan ikut belakang dia. Kerana Abu Lahab akan baling ni lah. Nabi tengah bercakap pergi ucapan ni, pakcik dia Abu Lahab akan ambil batu baling kat belakang. Baling kacau. Baling. Okay. Nabi turun ya. Abu Lahab akan bangun, bangkit dari situ mengatakan, jangan ikut dia ni pendusta, pembohong. Hebatlah kan. Kita pergi ceramah, lepas tu lepas ceramah orang datang kata ni semua palsu lah tu ni. Dahsyat eh? Kan. Kita agaknya tak ceramah lah kot lepas tu kan. Bila dia terus dia akan cari dekat mana-mana. Tempat itu yang kita sebutkan tadi. Bersama Abu Bakar dia akan pergi ke tempat-tempat perhimpunan orang. Okay. Ada yang cakap terima tak terima, cerita lain cakap okay. Ada yang terima, terima tak terima, dia biarlah okay. Dah pergi ke Taif apa semua. Tapi nak kata tidak kalau kaki Nabi merah bumi Hijaz akan jadi merah, itu saya rasa taklah sampai ke tahap tu. Tapi memang dari sudut dakwah memang Nabi pergi mencari sasarannya, sasaran dakwah. Tapi dia ada letak di dalam kepimpinan lah, bukannya pintu ke pintu tu ke perhimpunan. Mungkin dia masuk kat pintu tu adalah maknanya pintu perhimpunan tu mungkinlah kan. Okey. Tapi bukan pintu rumah, tak saya rasa tak ada pula yang saya baca begitu. Cuma kalau perhimpunan tu biasalah. Di Mina dia akan pergi ke, kalau ada perhimpunan kabilah ni, dia pergi kabilah ni kan, gitu. Okey. Pasar. Ya, pasar pun dia pergi Melaka, semua pergi. Ada peluang dia akan cakap. Okey. Wallahualam.